menjadi mudah. Man jada wajada. Barang siapa yang bersungguh-sungguh, adanya bukan wajib, dia akan mendapat. Jadi kalau kita baru umur 30-40, barang yang boleh jadi pandai. Kesungguhan. Nampak? Sebab tok guru-tok guru kita yang ada dalam Malaysia ni, bukan dia mari dengar gini, dengar angguk-angguk-angguk, lepas tu jadi ulama. Tak. Dia belajar suku benar. Nak? Beradang benar, bagi beradang, bersungguh-sungguh. Hapa nahu, hapa kaedah, hapa tu, hapa ni. Baru jadi ulama. Ni ulama yang ada dalam negara kita. Ulama di Kelantan, ulama yang ada tok guru di Terengganu, tok guru di Perlis ada. Faham? Tu tok guru, tok guru tu jadi ulama, adakah dia mari dengar gini? Macam ni masjid, mari dengar surat. Kilah kat plekat dengar. Lepas tu jadi ulama. Boleh tak? Boleh. Cik baca sejarah dia. Nampak? Tok guru ni Aziz, cik tengok sejarah dia. Belajar di India, belajar di mula-mula pondok Tok Jiring di Terengganu. Lepas tu belajar di India pula, naik Mesir pula. Ha, jumpa ulama-ulama pula. Baru boleh jadi ulama. Ha, jadi gitulah. Jadi anak-anak kita tekang molek-molek.